Ha, mari makan tengah hari pula. Ya, mari makan. Hari ni tengok ada apa. Ya, pinggan kesik, pipin. Hey, Bibi Hadar. Kenapa Bibi Hadar kejut? Masalah. Bibi Hadar, relax, relax Bibi Hadar. Lambat sikit. Buat lauk pula. Aish. Dah ambil, tak ambil timun. Masih. Masih. Very good. Ya, makan Bibi Haida. Bibi Haida buat apa? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Makan apa? Makan dulu lah, habis. Habis. Nak habis sana sebiji. Sedap? Ya. Bunyi ni? Apa? Ada. Bung. Sedap. Ikan ni keliling dengan satu lah. Ini kedai mana tutup kan? Tak ada apa. Hai. Rabak ayam. Mami tolong adik nak eh. Mami. Ayam Milo dia. Ya. Banyak mana? 25. Wah, main. Nampak tak luar. Sama ke?
Mana sama kak, tapi ayam dua, tiga eh mana? Ayam besar. Ini habis dah ni. Daging. Hmm? Daging nak bawah nak nampak. Hai. Bang. Ha. Bang mah. Daging nak bawah. Oh. Ni daging, daging yang ni ba. Daging empuk ba. Hmm. Dah ya. Daging kuda ni. Yang kuda. Janganlah. Luar ramai orang tak makan daging lah. Takut lah. Tapi tempatan tak apa? Tempatan dia kata ni pula. Apa pula? Ambil pialan. Pialan? Mati lah. Mati kau curi lah. Okay.